Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, hari ni punya video ialah video room tour. Rasa macam lama tak cakap depan kamera, so macam sedikit pelik. Okay, room tour dekat rumah baru ni satu je dulu untuk sementara waktu ni, sebab satu tu macam dah siap kot agaknya. Okay, macam dah siap. Okay, yang macam bilik ruang tamu, ruang makan, dapur, bilik tidur belum, sedang dalam progres lagi. So yeah, I nak tunjuk yang bilik makeup je dulu, aka bilik makeup, bilik baju, bilik apa-apa je. Okay, nanti korang tengok. Bilik tu dah siap minggu lepas, tapi hari ni baru sempat nak record. Okay, jangan buang masa, jangan lupa untuk like and subscribe. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye. Okay, bila masuk je, ni pintu dia, pintu bilik, and ni pintu yang belum sempat dicat, and dia ada conteng-conteng. Tak tahulah tuan rumah ni beli kat mana pintu ni. Okay, pintu ni belum cat lagi, tak sempat. And masuk je, kat sini ada carpet, and ni overview bilik ni, tempat makeup, baju, semua. Pintu. Okay, masuk je. Kita start sebelah sini. Sebelah sini ada plug sambung kipas, sebab bilik ni tak ada kipas. Ada lampu je. Tengok. Lampu. And dekat bahagian sini letak penyangkut. Penyangkut ni daripada kedai RM2. Dia tahan jugalah sebenarnya. And dekat penyangkut ni biasa sangkut shawl, tudung, baju ke apa ke, ikutlah. And letak juga bag bulu. So bawah ni ada bakul daripada IKEA, and dalam bakul ni ada baju-baju yang dah basuh tapi tak sempat lipat. And tepi ni ada kipas, and dekat sebelah sini ada rak ni. Kalau ingat ada buat DIY rak ni. And dekat atas ni ada kalender. Wah, Januari, tak sempat lagi nak tukar. Okay, dekat dalam kalender ni beli dekat Daiso. Ni DIY, bekas ni DIY. Dekat sini ni kedai RM2. Eh tak, dekat Daiso. Okay, dekat Daiso ni kedai RM2. Yang ni DIY. Bawah ni, kat dalam bawah ni ada ni Daiso Kaison. Kaison ni dia boleh buka. Kita ingat nak buka. Sekejap, mana Swiss? Okay ni. Oh, dia macam ni. Ha. Okay, dekat tepi ni ada lampu. Lampu ni daripada Kaison. Kaison, belakang ni asal dia warna putih, tapi spray warna gold, rose gold. Spray rose gold tu boleh beli dekat DIY. Sebab ramai yang tanya rose gold boleh beli kat mana, tapi boleh beli dekat DIY. Dia tulis kat situ sparkling gold. So dia buat, tapi sebenarnya warna dia macam ala-ala rose gold. So dekat bawah ni, benda ni lupa beli mana. Dia macam diffuser. Oh, UB So. Okay, yang ni tempat letak lipstick. And ni tempat letak cincin. And ada campur-campur sebenarnya. Okay, dekat bahagian ni I letak bekal yang ada eyeshadow palette. Macam-macam. Okay, dekat belakang ni bekas DIY, kalau korang pernah tengok sebelum ni. Okay, dekat atas ni ada dua apa ni, frame. Okay, yang ni semua DIY. Korang boleh tengok DIY video sebelum ni. Dekat bawah ni ada rak yang tak susun lagi. And bawah ni ada rak, ada barang-barang yang tak tersusun pun. Dekat bawah ni pun ada bag. Rak ni beli dekat dekat Tesco. Tesco tak silap, harga dia RM40 lebih. Sebenarnya tak suka warna ni, tapi ada warna ni je. Okay, mungkin nak buat DIY warna lain kot lepas ni. Okay, kalau ada masa. Okay, kat ni move on. Tepi ni ada frame. Forget the mistake, remember the lesson.
Okay, ni daripada Kaison. Harga dia 20 lebih. Tak ingat. Lebih kurang lah. Okay, ni topi daripada kedai ringgit. Sebenarnya ada banyak kat sini. Tapi tempat, sebab tak ada tempat nak sangkut. Sangkut je semua kat situ. Okay, ni earring koleksi necklace. Ni tingkap. Okay, kat bawah ni tak ada sebab memang sengaja buang sebab nak bagi kucing senang keluar, senang masuk. Sebab dia suka keluar, lepas tu dia masuk, lepas tu dia tak ada tempat nak masuk, dia miau-miau. Kita yang kena buka tingkap. So, kat sini dia keluar sendiri, masuk sendiri. Okay? Okay, kat bawah ni ada sofa. Sebenarnya nak letak kat luar tapi kat luar macam sempit sangat. So, letak kat sini. And dekat sini pun belum tentu lagi nak letak lama ke tak. Sebab tengah fikir. Kalau buang kerusi ni macam mungkin bilik ni lagi luas. Kan, dekat atas ni ada bantal. Sebenarnya cushion ni daripada tengok kedai perabot biasa je. Dia dah kena cakar sebenarnya kat sini. Kucing cakar. Tapi dah pakai apa ni, sofa cover daripada Shopee. Harga dia RM50 lebih kot. Tapi beli dua untuk sofa lagi satu. Okay, ni bantal masa ada hari kahwin. Ni daripada Shopee, blue ni. Bantal. Ni next. Ada bear. Bear ni husband bagi masa tengah bercinta lagi. Okay. Yang ni akak bagi. Sebab masa tu graduation. Okay, move on. Dekat tepi ni. Oh, dekat bawah ni. Okay, dekat bawah ni ada kotak yang DIY daripada kotak biasa je. Tapi kita balut dengan marble contact paper. Sebab dalam ni ada banyak barang untuk DIY macam ni. Tengok. So, sebab tak ada tempat letak, kita letak bawah sofa. Okay, move on. Dekat tepi ni ada karpet daripada Shopee. Okay, tepi ni ada tempat letak macam apa ni? Ikutlah apa-apa. Contact paper. Okay, ni ada rak ni kalau korang pernah tengok kan. Okay, dekat rumah sebelum ni ada letak semua skincare kat sini. Skincare juga. Okay, bawah ni tak boleh buka. Skincare juga. Okay, dekat atas je letak macam ni kerongsang, jarum, cotton pad. Kat dalam ni ada mascara dengan semua-semua tu. Sebab kat atas ni tak muat. Sebab sebelum ni guna meja yang besar untuk letak, so banyak space. Sekarang dah guna macam lagi kecil. Sebenarnya ni bukan meja, dia macam papan. Dan dekat bawah ni ada letak benda ni, nak bagi dia stabil. So dekat atas ni ada lipstick-lipstick juga. Lipstick-lipstick. Okay, dia dua sebenarnya. Dia dua. Kita stack beli dekat Ubiso. Okay, stack. Okay, ni brushes yang tak guna pun. Letak sebab dia lawa je. Okay, ni lipstick. Cermin daripada Sephora yang tak lap pun. Okay, warna. Kita suka sebab dia warna Roscoe. So, kita akan letak warna Roscoe je kat sini. So, ni jam daripada Kaison. RM12 something, tak ingat. Comel kan? So, ni daripada DIY, Daiso, tempat letak cincin ke apa, tak tahulah. Tapi kita letak cincin, satu. And ni brushes. And dalam bekas daripada Shopee, kita beli kat Shopee. Okay, ramai orang tanya pasal cermin ni. Okay, cermin ni daripada DIY sebenarnya. Okay, tapi lampu-lampu ni, ni dah tercabut, tengok. Dia tampal macam ni je tau. Dia sebenarnya tampal je. Dia boleh cabut. Dan lampu ni boleh beli dekat Shopee. Nanti kita letak link lah. Korang senang sikit nak cari kan. Okay. Tak pernah pasang pun sebab plug sangat jauh kat sana. So, kena pakai extension. So, setakat ni belum guna lagi. Okay. Dekat tepi ni ada rak daripada Daiso. Rasanya pernah buat video pasal ni. Kita letak semua foundation kita kat sini. Moisturizer, primer kat sini. Bawah dia. Ni. Okay, dekat tepi move on. Dekat tepi sini. Ada rak ni. Kita DIY je. Papan tu boleh beli dekat
Daiso RM5.90 satu. Dekat atas ni kita letak perfume. Okay, ni gitar kanak-kanak. Sebenarnya dia toys. Beli dekat kedai RM2. Kita rasa dia lawa. Bentuk nenas kan. Okay, ni adalah flamingo. Flamingo ni nyala sebenarnya. Main nak tunjuk. Okay, kita nak pasang sebenarnya. Tapi bateri tak ada. Kena pasang bateri kat bawah ni. 3. And bateri kita rasa kita tak ada bateri lah sementara ni. Okay. So dia dia macam warna neon. Ni beli dekat Kaison. Dia ada cactus. Oh sorry. Cactus, unicorn, flamingo. Okay. Harga dia 17 something kot. Tak ingat. Okay. Dekat bawah ni pula korang biasanya pernah tengok. Ni daripada IKEA. Dia warna turquoise sebenarnya tapi kita spray warna rose gold. Ni tempat sangkut jam ke gelang ke apa-apa yang korang nak. Subang pun boleh. Ni brush daripada Shopee. And ni apple tower daripada DIY. Kita letak gelang dan jam kat sini. Okay move on. Dekat atas ni ada jam. Jam ni kita DIY. Sebenarnya dia warna putih kat belakang tu. Tapi kita tape contact paper dekat belakang dia. So dia nampak macam marble. Jam ni beli dekat Daiso. Okay, RM5.90. Okay, move on dekat tepi ni. Okay, ni sebab crowded sebab kita tak ada space nak letak sebenarnya. Okay, dekat atas ni sebenarnya eyeshadow palette. Bawah ni eyeshadow palette kot. Lupa lah. Tapi atas ni eyeshadow palette. Confirm. Okay. Dekat dalam ni sebenarnya tu pun letak cotton pad. Tapi kita letak brushes kot yang tak guna. Oh yang ni. Yang ni pun kita beli dekat Kaison. Dia boleh buka. Harga dia RM4.90. Sama dengan cactus tadi. Okay. So kita letak nanas kat sini. Cactus sebelah sana. So tu brushes, gelas. Okay, dalam ni kotak ni beli dekat Daiso RM5.90. 90 berapa sen, entah. Okay, dalam ni kita letak eyelashes. Semua eyelashes kat situ. Kat tepi ni ada Polaroid. Okay, tak dapat. Letih. Okay, dekat bawah ni kita letak semua baju kita. Okay, alhamdulillah muat setelah kita buka. Kita macam asing-asingkan yang kita dah tak nak, tak pakai. So dekat bawah ni ada rak. Ada pokok. Pokok ni beli dekat Cowboy kot. Harga dia berapa ringgit tah? RM39 something. Katanya. Lepas tu ni dekat baju ni. Sebenarnya kita nak beli rak. Tapi belum sempat beli lagi. So kita pakai je dulu rak ni. And dekat dalam ni. Dekat tepi ni. Ada bekas letak tudung. Bawah ni baju kurung. Bawah tu barang tak tahu. Lupa. Dia macam-macam. Okay. Kat tepi tu kita sangkut bag kita kat sini. Ni tepi ni pun kita sangkut bag. Okay. Dekat belakang tu kita tak sangkut lagi. Sebab kita rasa kita banyak sangat nak kena sangkut. Okay. Tu sahaja. Oh yeah, lupa. Yang ni kerusi ni. Kita rasa kita dah cerita kot. Okay, tapi ni kain bulu-bulu ni kita pun rasa kita pernah cerita. Okay, itu sahaja kita punya room tour untuk kali ni. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye.